Agak-agak dia dah masak gitu. Goreng dia. And then kita masukkan bunga durian ni. Ha. Okay. Durian. Kita masak nasi merah. Ini dia nasi merah kita masak. Inilah nasi Iban. Beras Uma gitu. Cara kampung masak macam inilah. Pakai periuk. Cantik kan nasi dia? Gitu. Tutupkan semula. Gitu. Legend tak legend. Kita dah mendidih air. Dan kita masukkan yang ni pula. Kita rebus dia dulu. Macam tu. Gitu. Kita rebus dia dulu. Okay. Ni putik durian. Putik durian pula. Bunga durian. Kita rebus dulu. Supaya dia buang kelat dia tu. Okey. Bunga durian ya. Kita rebus dia. Dalam berapa minit ke? 3 minit ke? Macam tu lah eh. Lepas tu perlu kita masak. Masak belacan ke? Masak ikan bilis ke? Sedap. Kejap. Ini dia kampung eh. Tutup dia sekejap. Okey. Sendi dia. Okey. Tengok agak dia dah larut sikit. Baru kita itu dia eh. Okey. Kita buang air dia. Gitu. Lepas tu nanti kita nak masak apa ke? Masak dah eh. Terbalik-terbalikkan dia dulu. Macam tu. Okey, kejap lagi ya. Kita dah rebus dia ni. Tengok macam mana. Yang kita dah rebus. Okay.
Kita masak bunga durian. Cili serai halia. Bawang putih, bawang merah. Nah, kita letak sedikit apa nama ni? Ikan bilis ya. Tak payah banyak lah. Ikan bilis ni supaya dia tak asin, kita basuh dulu jemur dia. Saya dah siap basuh dan jemur. Gitu. Okey, kita boleh masak jap. Cukup rasa. Okey. Kita letak air sikit. Masakkan dia ya. Gitu.